Perusahaan Malaysia mensasarkan sejumlah 13 tawaran awam permulaan IPO yang pada separuh kedua tahun ini melibatkan RM15 bilion. Ketua Pegawai Eksekutif Datuk Muhammad Umar Swift, 3 IPO bakal disenaraikan di papan utama manakala 3 lagi di pasaran platform pemecut usahawan utama LEAP, sementara 7 di pasaran ACE. Perusahaan dijangka mempunyai penyenaraian lebih kukuh tahun ini berbanding tahun lepas. It makes us confident that we see this lead stream of business coming in, that you know, Malaysia has a deep base for investors. We have EPF, we have Co-op, we have the retail participation is increasing. These are pleasing developments. Beliau berkata demikian. Apabila pasaran agak menyederhana, kita akan mula melihat keyakinan pelabur yang memasuk perniagaan ke Malaysia. Dan beliau berkata demikian pada taklimat media analisis dan prestasi keuangan separuh pertama tahun 2019. Pada separuh pertama tahun ini, berusaha menerima 14 IPO dengan pasaran modal berjumlah RM5.5 bilion. Tahun lepas, menyaksikan bursa menerima 22 IPO dengan jumlah yang dijana bernilai RM633.12 juta.